Bismillahirrahmanirrahim. Dan salam sejahtera. Okay, so malam ni saya buat live mengejut lah. Okay, sebab apa? Sebab malam ni saya nak share berkenaan dengan apa ni indikator Ichimoku Kinkohyo lah. Okay, just saja nak sharing lah. Okay, kiranya live santai-santai sajalah. So saya tak maklumkan pun dalam channel apa ni Telegram. Okay, selalunya saya akan maklumkan dulu, tapi ni just buat santai-santai sajalah. Okay. So okay, so saya invite dulu lah, saya maklumkan dekat group sekejap. Okay, so ramai yang tak tahu. Okay, malam ni memang saya buat mengejut. Okay, selalunya saya akan share saya akan inform awal-awal dalam channel public tu, tapi ini saya mood saya tiba-tiba datang rasa macam nak cerita dan rasa macam nak santai-santai borak-borak pasal indikator ni, so saya buat mengejut lah. Okay, so saya share link dulu pada dalam group, sorry, dalam channel public SuperTrader, dalam Futurist Stock Trader. Okay, okay. So saya dah invite dalam apa ni dalam Futurist Stock Trader channel channel public saya lah. Okay. So saya harap ramai lah join malam ni. Okay. So tunggu sikit lagi lah. So saya baru inform dalam apa ni dalam public, dalam public group. Okay, assalamualaikum. Okay, coach. Okay, Pak Tam, Otai JDT, waalaikumsalam. Mood baru, Moncol ya. Mood lepas raya. Okay, mood lepas raya dia lain sikit. Okay. Okay, so cukup 10 round, okay lah, saya mulalah. Okay, so tak apalah, mungkin ni pun dah live pun lambat lah ni. Okay, tak apa, saya cerita dulu, saya just santai-santai nak cerita lah. Okay, okay, so seperti mana yang anda sedia maklum lah. Okay, indikator favorite saya sebenarnya, saya banyak indikator lah sebenarnya. Okay. Okay, saya buang dulu indikator-indikator yang pening-pening kepala ni. Saya nak cerita awal Ichimoku je sebenarnya. Okay. So, Ichimoku. Okay, Ichimoku, awal Ichimoku ni sebenarnya dia special tau. Okay. Indikator ni, orang Jepun create, dia bukan create saya saja ni. Okay. So, kalau anda yang faham tu, faham lah. Okay, indikator ni sangat simple dan menyenangkan kita dalam buat analisis saham. Okay. Sebab apa tau? Okay. Sebab dia sangat simple dan mudah digunakan. Okay. Okay. So untuk pengetahuan anda, okay, ini okay, pada anda yang baru apa ni follow saya. Okay. So pada yang tak familiar apa ni awan ni, so ini adalah indikator lah. Okay. So indikator ni maksud indikator ni maksudnya kita dia adalah aras petunjuk lah, macam dia nak beritahu kita lah sama ada harga ni dekat mana sekarang. Tapi dia bukan confirm eh. Kita kena tahu cara guna dia yang betul. Okay. So ini adalah salah satu Ichimoku ni adalah salah satu indikator. So cara guna dia sangat simple. Okay. Okay. Cara guna dia tengok harga je. Kalau harga ada dekat atas awan Ichimoku, dia adalah uptrend. Dan bila harga berada di bawah awan Ichimoku, dia adalah downtrend. Itu secara ringkas lah. Okay. Tapi kalau kalau dari segi advance dia, kalau saya nak cerita advance,
pening sikit lah. Okay. So sebab dia ada function-function dia semua ni. Cuma saya sendiri memang personally saya tak gunalah yang terlalu advance. Saya guna simple analysis saja untuk Ichimoku ni. Okay. Kalau macam yang okay, selalu yang saya guna, saya akan buang line hijau ni. Okay. Macam mana nak buang, kita boleh main kat edit kat sini lah, adjust kat sini. Okay. Dekat format dekat sini. Okay. So hijau tu adalah Chikau span. Okay, so boleh buang. Okay, dia Chikau ni sebenarnya dia bukan apa tau, dia adalah dia ikut harga juga sebenarnya. Nampak tak kalau anda perasan? Harga naik, so dia ni pun naik. Cuma dia lambat sikit. Okay. Dia adalah dia menunjukkan support dan resistance lah sebenarnya. Yang warna hijau ni, okay, panggil Chikau ni. Okay. Dia adalah support resistance. Kalau anda perasan, kalau kita tengok sebelum ni punya, nampak dia ikut harga, nampak harga naik, masa line ni pun naik. Masa harga turun, line pun turun. So bila harga jatuh, line pun jatuh. Cuma dia lambat sikit eh. Kalau kita tengok kat current price ni, nampak harga dekat sini dah naik dah. Tapi line hijau ni, okey, dia baru dekat May. Dia lambat sebab dia sebenarnya untuk support resistance lah, untuk memudahkan kita untuk lihat support resistance. Sebenarnya guna awak Ichimoku ni pun ada teknik dia sendirilah. Ada sesetengah trader tu dia suka gunakan awak Ichimoku saja untuk beli dan jual untuk trading. Okey. Tapi of course lah anda kena tahu, okey, untuk indikator Ichimoku ni, okey, time frame mana yang sesuai. Dia tak boleh main guna je. Takkan kita nak guna time frame. Okey, saya buka contoh counter Barbest satu. Barbest, counter Barbest. Okey. Katakanlah kita nak guna pada 60 minit ataupun 1 hour lah. Okey, 60 minit. Dia sesuai tak? Kena tengok, kena kajilah. That's why anda kena kajilah, kena tengok sama ada dia sesuai guna ke ataupun tidak. Okay, macam yang ni Malaysia Stock Business ni, data-data yang lama untuk 60 minit dia tak provide lah. Okay. So kalau saya nak tengok yang data 60 minit ni, saya tengok dekat TradingView. TradingView boleh tengok. Dan boleh buat backtest lagi. Yang tu best tentang TradingView. Okay. Okay, so setiap indikator dia ada time frame dia yang tersendiri. Okay. Tak semua indikator kita boleh guna pada 60 minit. Dan tak semua indikator kita boleh guna pada daily. Dan ada setengah indikator saja untuk weekly. Okay. Macam indikator Ichimoku ni, personally saya cakap, saya dah kaji guna pada 60 minit. Untuk market Malaysia tak berapa sesuai. Okay. Tak berapa sesuai. Bukan tak boleh guna. Boleh guna tapi tak berapa sesuai. Okay. Sebab apa? Sebab 60 minit ni dia pergerakan counter ataupun dalam market Malaysia, bursa Malaysia, dia tak selaju macam global lah. Kalau global, kalau anda boleh tengok, dia punya even 5 minute chart pun nampak aktif. Maksudnya kita nak main scalping, lagi best kalau kita main global. Kalau bursa Malaysia ni, dia sebenarnya slow lah. Pada pendapat saya memang slow. Okay? Dia tak selaju macam global. Okay, so that's why memang saya fokus pada daily chart. Saya suka daily chart dan weekly. Okay, 1 hour ni just tengok macam-macam tu je. Okay. Kalau macam nak tengok, kalau counter tu masuk momentum yang banyak, baru boleh guna 1 hour lah. Okay, contoh counter yang masuk momentum, saya ambil counter sebelum ni. Atau counter cari main lah. Okay, cari main. Yeah. Kalau dia ada momentum, baru boleh guna pada 60 minit. Masa ada momentum ni, ada buat kenaikan yang banyak lah. Okay, bila kita tengok one day tu, dalam time frame one day, dia buat kenaikan yang melampau, yang banyak sangat-sangat. Okay. So, kita boleh switch pada 60 minit. 60 minit and then kita tengok apa yang dia buat ke 60 minit. Kita boleh nampak. Itu je kegunaan dia. Okay, tapi katakanlah kalau counter tu tak ada momentum, jangan gunalah. Anda gunalah teknik apa sekalipun kat 60 minit ni, kalau tak ada momentum ni takkan jadi. Okay. Contoh counter, ni counter minyak sebenarnya. Macam counter KNM yang baru-baru ni, okay, dalam masa, dalam minggu ni nampak tak dia? Dia tak ada momentum. Okay, kalau kita tengok dekat daily ni, okay, daily chart ni, okay, dia tak ada momentum. Okay, dalam minggu ni dia tak ada momentum, nampak? So cuba kita buka pada 1 hour. Okay. So no point lah kalau kita guna awan Ichimoku pun. Nampak? Kalau kita beli dekat sini, nampak? Dia sideways, jatuh, tak bergerak apa pun, tak boleh buat duit. So that's why saya kata untuk bursa Malaysia, market bursa Malaysia, tak sesuai sangat nak guna 60 minit, 5 minit. Okay, tak sesuai sebab market Malaysia bagi saya volume masih lagi rendah lah, okay, berbanding global.
Okay, so untuk awak Ichimoku, dekat mana paling sesuai sebenarnya? Time frame mana paling sesuai, okay? So, time frame untuk awal Nichimoku ni, okay, kalau untuk market bursa Malaysia, saya tak cerita pasal market lain lah. Saya tak cerita pasal instrumen lain. Okay, lain-lain instrumen, lain-lain indikator, lain-lain perangai, lain-lain cara nak trade dia. Okay, teknik pun lain-lain. Okay, so anda kena test satu-satu teknik. Okay, untuk bursa Malaysia, okay, kalau untuk awal Nichimoku ni, yang mana yang saya dah study, yang saya dah buat kajian, okay, saya paling suka guna pada weekly lah. Okay. So saya ulang sekali lagi, weekly chart. Okey, awal Ichimoku kalau dekat Bursa Malaysia ni dia best guna pada weekly chart dan daily lah, of course lah dua ni. Okey. So sangat simple. Gunanya sangat simple. Okey. Saya suka tengok awan ni, awan biru ni. Awan atas, harga atas awal Ichimoku maksudnya dia bersedia untuk naik lah. Get ready nak naik. Okey, tapi kalau awan bawah awan Ichimoku dia akan turun lagi dan turun lagi. So kita boleh tengok lah sebelum ni. Okay. Kita tengok data sebelum ni. Nampak bila awan harga berada bawah awan. So dia akan jatuh, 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 jatuh. Dia akan berat nak naik. Okay. Berbanding kalau harga yang ada. Dia boleh breakout atas awan. Nampak. Dekat sini. Nampak dia breakout dekat sini. Nampak naik. Okay. So cara mudah sebenarnya nak buat duit adalah. Kalau guna awan Ichimoku ni. Guna pada time frame weekly chart. Okay. So, of course lah kalau untuk weekly chart ni kita lebih kepada swing, swing dan position trading. Okay, kalau nak main apa ni dalam waktu kontra ataupun nak main intraday tak sesuai lah tengok weekly chart ni. Okay, tapi untuk pengetahuan anda, okay, ini pengalaman saya lah. Okay, swing dengan intraday sebenarnya lagi banyak keuntungan kita pada swing. Ni untuk market bursa Malaysia. Okay, anda jangan confuse, anda jangan kata jangan comparekan dengan global lah. Global lain, global dia lain pula. Global lain. Dia tak sama. Kita tengok pada instrumen. Tengok pada instrumen. Tengok pada volume instrumen tu. Tengok berapa orang participant dia. Dia kena faham benda-benda tu lah. Okay. In order technical analysis tu nak work. Kan? Okay. So dia perlukan tengok instrumen apa. Tengok volume. Anda kena tahu. Kalau technical analysis ni kelemahan dia satu je. Volume tak ada. Momentum tak ada. Dia tak boleh pakai. Okay. Dia tak ada supply and demand. Dia tak boleh pakai. Okay, so kelebihan saya dalam technical analysis, so saya boleh ceritalah pasal technical analysis. Okay. So anda kena tahu kalau waktu sideways macam ni, kalau satu sideways tak ada volume, tak payah pakai, tak payahlah pakai teknik apa, memang tak jadi. Okay, macam okay, kita tengok macam Ichimoku ni. Okay, dia pernah buat fall backup. Okay. So okay, cara guna dia memang simple. Bila harga break awan Ichimoku, kita buy, dan bila harga break ataupun close bawah awan Ichimoku, kita sell. Okay, tapi okay, mesti anda tertanya-tanya kan, waktu dia break ni, kalau kita beli tengok dia tak naik pun, dia mungkin jatuh. So that's why saya kata kena tahu guna. Okay, kena tahu guna indikator tu. Waktu dia break ni kena tengok volume dia pula, jumlah volume dia banyak mana, lepas tu harga dia dah naik berapa banyak, berapa candle dah naik. Semua tu perlu diambil kira. Okay, semua tu perlu diambil kira untuk teknik indikator tu jadi. Benda-benda macam tu kena, anda kena teliti lah. Okay. Sebab teknik analisis ni dia seni sebenarnya. Seni dan pengalaman. So perlukan praktis lah. Okay. Kalau boleh setiap hari anda tengok chart. Anda study chart. Anda draw support resistance. Try tengok-tengok indikator-indikator. Try kaji indikator lah. Okay. Kalau boleh. Sebab lain-lain indikator, lain-lain dia punya cara kita baca dia. Okay. So macam ni. Okay. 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 Kalau ikutkan dah boleh beli kan. Tapi bila beli jatuh pula. So kena tengok lah sebab apa dia tak jadi. Kena faham pula. Ada momentum ke. Lepas tu volume dia banyak mana. Okay. So benda-benda tu adalah. Orang kata. That's why lah. Tadi baru. Okay. Walaupun dah ikut rule. Yang sifu-sifu dia ajar. Ataupun guru-guru dia ajar. Tapi tak jadi. Tak naik. Sebab apa. Kena tengok balik. Faktor pemilihan counter tu. Kalau dalam. Seperti dia memang saya tekankan. Okay. Apa-apa dulu. Silibus saya pun memang saya ajar pemilihan counter dululah, barulah teknik dan indikator. Okey, sebab apa-apa pun kalau anda salah pilih counter, okey, gunalah teknik apa tak jadi, tak naik-naik. Okey, indikator pemilihan counter, pilih counter yang betul, pilih counter yang betul-betul nak naik, okey, barulah dia akan naik. Okey. So kena kaji sebab apa waktu ni dia break dia tak jadi. So saya dah
bertahun-tahun ni kerja saya, okey, kalau saya boring saya buka chat, saya kaji benda ni lah, okey. Ha, memang kata ialah kita nak berjaya dalam dunia saham ni bukan bukannya mudah seperti yang kita sangkakan. So kita perlu ya ada kos lah, kos yang terlibat untuk belajar dengan pelbagai jenis, pelbagai guru yang apa proven kan. Lepas tu kita perlu pula, lepas tu belajar tu kita mana mana ada orang belajar terus pandai terus kaya, tak, okey. Dia perlu masa, kita perlu kaji, kita perlu tengok teknik yang cikgu tu ajar, okey. So kita kena cari pula sebab apa jadi, sebab apa tak jadi pada teknik tu, okey. Macam saya, saya jenis macam tu. Bila saya belajar and then saya dapat ilmu tu, saya kaji dulu, saya kaji, saya buat back test, okey, lepas tu baru saya guna, okey. Itu cara dia, okey. So tapi yang penting jangan salahkan guru kalau tak jadi ke apa. Mungkin kita kena kaji balik sebab apa tak jadi, teknik yang dia ajar, tapi dia guna jadi je. Kena kena sentiasa kajilah, kena sentiasa kita jangan blame lah guru tu, okey. Sebab tiada guru yang nak anak murid dia tak berjaya, okey. So semua guru ajar ilmu yang betul, okey. Cuma kita, okey, kita kena tengok, kalau kita, kita kena tengok diri kita lah, kita kena tengok betul ke kita guna ilmu tu, cara dia betul ke. So technical analysis ni betul-betul technical, nama pun technical, okey. Dia technical, dia memang perlukan skill, okey. So saya tengok, ambil, saya ambil contoh counter lain. Semua counter minyak ni sebab saya kaji banyak counter minyak dalam minggu ni, okey. So that's why counter minyak yang naik banyak. Okey, so macam counter hibiscus, nampak, ni time frame weekly, eh. So apabila dia break kat awal Nishimoku, okay, so waktu macam ni kita nak beli tak? So jawapan, janganlah beli sebab dah naik banyak ni, kita nampak naik banyak, janganlah beli, okay. Waktu beli, waktu dekat sini terbaiknya, waktu volume dia ada dekat sini, okay. So saya bagi tip sikit lah, okay, kalau anda nak nak cantik, anda gabungkan dengan chart pattern. So macam mana nak belajar tak chart pattern, okay. Chart pattern, chart pattern ni ilmu advance lah, okay, advance, okay. Kalau anda nak belajar chart pattern tu, okay, boleh untuk baru-baru ni, kalau anda nak belajar chart pattern, nak tengok chart pattern tu, boleh Google lah, Google ataupun beli buku-buku chart pattern banyak, okey. So lagi cantik kalau anda cari guru lah untuk belajar chart pattern ni, okey. So lagi cantik kalau digabungkan dengan chart pattern lah, okey. So macam ni, kalau beli waktu macam ni memang dia tak jadilah, confirm lah tak jadi. Tapi kalau ikutkan rule, bila harga berada di atas awal ni cemburu, boleh beli, ikut rule betul. Tapi kita salah pilih counter. Kita dah beli dekat harga atas ni, memang dia tak jadi lah. Itu je. Okay. So waktu beli adalah waktu dia dia break out awal Ichimoku. Okay. Tapi pada masa yang sama dia tak naik terlalu tinggi. Itu je. Cara paling simple lah. Okay. So weekly chart ni paling mudah lah untuk kita buat duit sebenarnya. Okay. Dalam dunia trading saham untuk Bursa Malaysia ni, saya tengok banyak yang berikan untung sebenarnya bila kita swing lah, kita hold, kita layan trend. Yang tu paling banyak bagi duit lah, okay, berbanding intraday. Intraday kat Bursa Malaysia ni tak menentu, terutama bila market yang dalam keadaan tak cantik atau volatile, so susah lah nak buat duit, okay. Intraday ataupun scalping, okay, best main kalau global lah. Kalau untuk Bursa Malaysia, dia tak laju ataupun dia tak tak boleh bagi keuntungan yang pantas lah, okay. Ataupun kalau nak main juga boleh, tapi kena ada pengalaman tinggi lah. Kena skill tu kena tinggi, lepas tu kena tahu cara guna yang betul teknik untuk intraday tu, okay. So sekali lagi saya ulang, untuk Ichimoku ni cara paling simple adalah apabila harga berada di bawah awan kita jual, bila harga berada di atas awan kita buy, okay. Tapi kita jangan beli waktu harga dah tinggi sangat, okay. Waktu harga dekat bawah-bawah ni, okay, waktu first dia breakout awan ni tapi dia tak naik lagi tinggi, itu baru beli. Okay, so okay, untuk line-line ni adalah line hijau ni support resistance lah. Kalau anda tak nak pakai boleh, anda boleh edit dekat sini. Okay, so boleh buang dekat sini. Okay, kalau saya suka pakai yang ni je, tiga ni. Okay, yang ni pun best juga ni, dia punya yang ni boleh digunakan sebagai trailing stop lah, okay. Okay, saya bagi tip sikit lah pada anda, okay. Ini teknik ni saya kaji sendirilah. Saya sedekahkan lah ilmu ni. Okay, yang best pasal awal Ichimoku ni, okay, anda tengok waktu dia bila harga bertahan atas awal Ichimoku, and then dia tak lepas waktu dia break out awal Ichimoku yang dia di sideway, tapi harga tu
dia sideway, lepas sideway tu dia tak close bawah awan Ichimoku yang dia sideway. So bila waktu sideway macam ni, anda perhatikan. So biasanya ni ialah fasa accumulation, okey, accumulation oleh apa ni, jerung-jerung ataupun orang-orang yang punya duit yang besar lah, okey. So bila dia breakout kat sini, anda beli dekat sini, okey. Nah, so apa guna line hijau, biru dan merah ni, okey, biru dan merah ni kita guna adalah, okey, di trailing stop lah, okey. Dia sama macam moving average lah, boleh guna kat trailing stop. So selagi dia macam mana kita, saya nak cakap okey, kita beli. Teknik beli tu pula pada anda lah, anda nak beli. Ada setengah orang dia suka beli sikit-sikit, dia beli sikit. Lepas tu dia naik, dia beli sikit, dia beli sikit. Okay. Ada setengah orang dia suka beli all out terus dekat sini. So itu bergantung pada teknik anda lah, money management anda. Okay. So kalau saya, terpulang lah. Okay. Saya, dua-dua dia saya. Kadang-kadang saya beli all out ataupun saya beli sikit-sikit. Okay. Lepas tu yang best ni lah, Ichimoku ni, dia ada dua line tau. Okay. Okay, contoh kita beli kat sini. Contoh kalau kita beli all out dekat sini. Okay. So kita beli dekat sini. Waktu first dia break line merah ni, kita jual separuh. Yang lagi separuh kita jual apabila dia break warna biru ni. Itu antara cara nak maksimumkan profit, nak layan trend. Okay. Awan Ichimoku ni best. Dia best untuk layan trend lah. Okay. Kita boleh count keuntungan lebih daripada 20-30% lah sebenarnya. Okay. So bila dia buat signal lagi, okay, kita beli. And then kalau nak jual terus kat sini, boleh. Okay. Kalau kita nak hold lagi pun, nak hold sebenarnya tak berapa ni lah, okay. That's why saya kata kena tengok pada modal anda. Modal anda besar ke kecil, besar mana modal anda, okay. Sesuai untuk masuk sikit-sikit atau masuk all out, okay. So saya nak cerita sini, awal ni cimukul line dia ni, line merah dia ni, okay. Kalau dia trending, line merah dia ni, bila dia trending, okay, maksud trending ni dia naik banyak-banyak lah, okay. Naik banyak-banyak. Okey, contoh okey, ni dah current ni. Dia naik banyak macam tadi, okey. So once dia break saja, break awan outline merah ni, kita boleh jual separuh. And then separuh lagi kita jual bila dia break on hijau ni. So itu adalah cara maksimum untuk profit. Okey. Tak percaya boleh cuba kaji. Okey, jangan buat lagi, jangan beli, jangan guna lagi cara ni. Anda kaji dulu, buat back test dulu. Okey, cara terbaik untuk swing lah, okey. Dan untuk pengetahuan anda, swing lah ada antara strategi terbaik lah untuk Bursa Malaysia ni. Untuk kalau anda nak buat ROI yang luar biasa, memang kok-kok mana kena swing. Kalau anda suka main intraday pun, anda kena main swing juga. Okey, saya cakap betul. Anda kena dua account. Satu account untuk swing, satu account untuk intraday. Okey, biasanya loss dekat intraday tu akan di-cover oleh keuntungan di swing. Biasanya macam itulah. Okey. Kalau lainlah, kalau market tengah cantik, cantik sangat, memang intraday pun buat duit, swing pun buat duit. Itu lagi best. Okay? Tapi swing kena belajar. Walaupun anda suka intraday, saya suggest anda belajar swing juga. Okay, dan untuk anda yang tak ada kerja, main swing je. Main weekly chart. The best. Okay? Kita ROI luar biasa lah. Setiap bulan, orang yang bekerja tu boleh lagi banyak dia punya profit daripada orang yang intraday tu. Sebab intraday terlibat dengan emosi. Lepas tu dengan skill tak ada. Kalau tak ada skill, lagilah boleh bankrupt. Okay, lagi boleh habis modal tu, boleh loss banyak. Okay, okay, so itu je. Okay, satu lagi saya lupa nak explain. Okay, awan ni dia ada guna dia juga, awan ni. Okay, saya lupa nak explain. Kalau harga berada di dalam awan, okay, harga berada belega-belega di atas dalam awan, okey, so dia tak berapa sesuai untuk membeli. Okey, dia berlega-lega dalam awan macam ni kan, dia berlega sideways. So elakkan beli, sebab bila dalam awan dia bermaksud dia sideways. Tunggu dia lepas awan dulu, baru dia momentum dia tu strong nak naik. Okey, awan ni pun ada function dia. Kecil besar ni pun sebenarnya dia ada cerita dia, tapi tak payah fokus lah sebab pening kepala ni. Okay, kecil besar ni sebab okey, sebenarnya awan ni strong resistance, strong support sebenarnya function dia. Okey. Tapi apa yang saya nak anda fokus sekarang ni adalah bila harga dalam awan, okey, elakkan membeli sebab dia akan sideways dan buang masa anda je. Anda beli tapi tak untung-untung. Baik beli kaunter yang naik, beli terus untung. Kita nak cari kaunter macam tu. Okey. So saya rasa itu je kot untuk penerangan awan Ichimoku ni, okey. Indikator ni best. So kaji dulu. Okey, jangan terus guna. Okey, kaji dulu. Tak percaya, okay, mungkin anda kata saya cakap ni mungkin anda tak percaya ke apa, tapi tak apa, try test dan kaji dulu. So try, bila anda rasa macam yakin, gunalah. Okay.
Tapi ini saya share lah ilmu saya yang saya ada, okey, yang mana untuk awan Ichimoku lah. Okey, tapi kalau paling saya suka adalah awan ni lah. Awan warna biru ni. Kalau tak nak tengok warna merah dan biru ni pun boleh, tak masalah. Tapi awan ni penting sebab kita nak tengok secara ringkas dia, dia counter ni dia buat apa? Uptrend ke downtrend? Okey. Okey. Okey, saya dah kongsi 4 atau 5 grup sama. Okey, terima kasih Tuan Pak Tam Motai JDT. Terima kasih. Okey. Tolong komen. Griatesh. Dia tak nak komen eh. Okey, boleh lah. Mood saya baik ni, saya komen lah. Okey. Okey, sebelum saya berhenti mengajar saham. Okey, bulan depan. Okey, so 1/7 ni saya stop mengajar saham. Okey. So saya bulan ni lah last. Okey. Okey, saya nak promote sikit lah. Pada anda yang berminat nak dapatkan Pendrive Super Trader, okey, masih boleh lagi harga 50% discount, okey. So lagi 9 hari tinggal. So ini 21 hari bulan. So ada 9 hari lagi. And then promo akan habis, and then saya akan stop lah. Stop mengajar Super Trader dan stop jual Pendrive. Okey. Pendrive harga sangat berbaloi, 50% discount. Okey, memang harga sangat murah dan puas hati. Okey, insya-Allah. Okey, sambung balik, okey. Counter Gratash tadi. Okey. Saya tak tahu tuan yang tanya pada saya ni dia dah enter harga mana. Okey, tapi pada saya dia dah tinggi dah. Dia dah naik banyak 1 2 3 4 5. 5 candle hijau. So, hati-hati, okey. Saya tak galakkan lah kalau anda beli dekat atas ni. Tak cantik sangatlah sebenarnya, okey. Kalau beli dekat bawah ni, kalau beli kat candle nombor 2 nombor 3 ni okeylah, hold je lah, okey. Sampai dia keluar signal sell, okey. Tapi kalau anda beli dekat atas ni, kena hati-hatilah, kena tengok money management anda. Okey, yang penting jangan loss lebih daripada 10%. Loss lebih daripada 10% memang sakit, okey. Saya nak minta jasa baik anda untuk like dan share saya punya video ni juga, okey, supaya lebih ramai yang dapat manfaat daripada perkongsian saya ilmu indikator Ichimoku ni. Okey, so tolong minta anda share dan like. So okey, ada lagi tak counter nak so saya review? Okey, sesuai guna apa coach? Sesuai guna apa? Okey, saya dah explain dah tadi. Okey. Apa komen tentang VS? VS. Okey, VS. So, saya buanglah awan Ichimoku ni dulu. Saya buang line warna biru dan merah ni. Sebab saya takut nanti confuse. Okey, saya nak guna yang simple je. Okey. VS. Okey. Of course lah, kalau saya nak tengok dalam masa short term, saya akan buka one day lah, okey. Tadi kita buka time frame weekly, ini kali ni saya buka one day. Okey. One day ni kita nak tengok dalam masa jangka masa pendek, okey. So, okey, dari segi VS apa boleh saya katakan? Okey, saya akan tengok overall dulu lah, okey. Overall, okey, VS okey, cuma dia akan apa ni, naik turun dulu lah, okey. Dia tak terus naik, okey, dia akan naik pullback dulu. Tapi VS masih okey lagi. Cuma kalau anda baru nak beli, jangan beli, okey, sebab dia naik banyak, dia akan pullback dulu, okey. And then mungkin dia akan jatuh dulu, dia akan sideways dulu ataupun jatuh dulu. So VS ni pada saya dia okey, cuma kena monitor, kena, kalau anda dah beli tu kena monitor stop loss lah, sebab dia dah naik banyak ni, okey. So mungkin dia akan pullback dulu, okey. So okay, counter apa lagi sekejap. Okay, so nanti sekejap, saya punya ada problem sikit lah, sekejap ya. Saya tak dapat baca komen anda, okay. Nanti saya buka sekejap.
Okey. Tuan Azizan Azmi boleh komen ARBB dengan Fajar tak? Okey, ARBB. ARBB. ARBB ni kaunter apa? So, bagi saya tak cantik. Okey, tak cantik, dia berat. Dia berat dah. Okey, kena naik pun sikit je. Tak best. Okey, RBB tak best. Bagi saya tak best lah. Tapi terpulang pada anda lah. Decision di tangan anda. Okey, saya boleh tengok. Saya boleh tengok dari segi pressation lah. Okey, dari segi pressation dia tak apa-apa cantik sangat lah. Okey, so dia berat sikit. Okey, sehingga dia buat kenaikan yang, sehingga dia buat signal lain, baru kita boleh tengok balik. Okey, so, so far saya tak minat lah. Kurang berminat RBB. Okey, counter Fajar. Fajar pun tak best. Okey. Fajar pun tak best. Okey. Satu sebab dia bawah warna Ichimoku dan dia berat sikit. Okey. Dia berat sikit. Okey. So tunggu dia buat signal lain baru kita masuk. Okey. So saya suggest kita cari counter lain. Okey. Kalau dah masuk tu monitor stop loss ataupun money management. Okey. Jangan loss tu jangan lebih pada 10% maksimum. Okey. Tuan Pak Tam Otai, ya betul lah. Lepas dia mesti lepas awan yang cerah, bukan awan yang mendung. Awan mendung tak jadi. Okey. Awan mendung nanti dengan profit kita pun mendung juga. Okey. Okey, mohon komen Iwin, Iwin kata Iwin. So kalau anda ada counter-counter nak suruh saya review bolehlah. Okey, sementara sementara saya nak review ni boleh lah. Okay. Iwin, Iwin okay lagi. Okay. Okay lagi. Ni adalah apa ni. Ini adalah Morowuzu. So sekarang ni dia pullback seketika lah. Okay. So tengok. Tengok pada tengok pada bila kita beli. Okay. So kalau kita beli harga, harga tengoklah kalau dekat sini masih okay lagi. So pastikan stop loss jangan lebih pada 10% lah. Okay. Kalau saya, kalau anda tanya saya antara money management dengan potensi counter. Kalau saya nampak counter tu masih lagi potensi, okay, dia nak naik, okay, tapi loss dah lebih pada 10%. Saya cut loss dulu. Okay. Sebab apa? Sebab apa yang kita nampak ni, apa yang kita kaji ni adalah probability. Dia bukan confirm. So, better kita cut loss dulu and then bila dia nampak dia, dia membentuk signal lain baru kita masuk balik. Yang penting money management kena jaga. Okay. So kena tengok kalau anda enter dekat atas ni, kena tengok risiko anda dah lebih 10% ke belum. Okay. Tapi kalau anda belum enter, tunggu dia buat signal apa ni, signal lain untuk membeli. Okay. So far Iwin dia masih okay lagi. Okay. Momentum dia best, cuma dia pull back seketika. Okay. So pada saya Iwin okay lagi sebab dia ada momentum. Okay, momentum dia, volume dia besar. Okay, dia lagi cantik kalau volume dia masuk konsisten. Konsisten masuk, itu lagi cantik. PCCS, comment PCCS. CCS, okay. PCCS, okay cantik, boleh. Okay, so pada saya, pendapat saya okey lah cantik PCCS. Okey. Okey. So saya tadi nak cakap boleh beli atau boleh jual. Okey. Pada saya okey. Okey. So mungkin boleh saya pun akan masukkan dalam watchlist saya jugalah PCCS ni. Okey. Sebab dia ada, dia cantik tadi. Dia ada masuk volume. Tapi walaupun volume ni tak banyak. Tapi okey lah dia tergelapkan volume-volume sebelum ni. Average dia ni okey lah. Okey. So dari segi pricing dia cantik lah. Okey. PCCS okey. Okey. Counter koma. Koma, okey, koma dia dalam awan Ichimoku lah. Boleh saya kata awan dalam awan Ichimoku dia berat sikit, okey. So, berat sikit lah. Bukan tak boleh naik, boleh. Tapi dia berat sedikit. Saya tak suka sangat kalau harga dalam awan Ichimoku ni. Counter reach. Counter reach pula, ok. Counter reach pula dia, ok, kalau ikutkan dia
reach ni dia di bawah lah, okay. So kalau ini teknik lain sebenarnya, okay. Kena tengok Bollinger Band lah, okay. Kita tengok Bollinger Band. Kena tambah satu lagi Bollinger Band. Okay, Bollinger Band. Okay. So, reach ni dari segi swing dia okey lagi. Okay, tapi kalau untuk intraday short term tak berapa sesuai lah. Okay, so sebab dia akan sideway dulu. Okay, dia akan sideway sebelum dia buat kenaikan. Tapi kalau untuk swing, dia masih boleh lagi. Untuk swing dia okey. Tapi kalau untuk short term trading, mungkin dia akan test dekat sini lah. Dia akan jatuh dulu, dia akan main emosi kita dulu. Okay, tapi stop loss kita dekat sini. Kalau saya suka guna body. Okay, 205 ni. Okay, 205 ni. Okay, ini stop loss. Kalau saya lah personally, okay, 205 ni. So dia counter 20 sen. 20 sen, so dia lagi murah counter tu. Dia jatuh beberapa sen, percentage dia tu tinggi. Okay, so stop loss kita kat sini. Reach pada saya kalau swing dia okay lagi. Okay, Dayang boleh pergi lagi ke? Saya beli RM1.18 Dayang. Counter Dayang. Dayang dah tinggi lah. Dayang dah tinggi. Saya tak suka. Saya tak gemar. Ni dah naik banyak lah ni. Okay, so kemungkinan dia akan pull back dulu. Okay, so tu pulang pada tuan lah, sama ada ikut trading plan, ikut trading plan. Okay, so kalau dah beli RM1.18, okay, tengok kalau loss kita tak lebih pada 10%, hold lah. Yang penting money management jaga. Money management kena jaga sangat-sangat. Okay, kat loss kena jaga, kena disiplin. That's why kita kena beli at least 3 counter. Dah yang Bollinger Band, apa tu Bollinger Band? Bollinger Band ni kita nak ukur dia lah, okay, lantunan dia. Kita nak tengok sama ada dia dah di dasar, di akar ataupun belum. Saya guna Bollinger Band lah, okay. Saya gunakan teknik Bollinger Band stochastic, okay. Saya suka tambah stochastic, tapi sebab macam risk tu saya dah study, so saya tengok Bollinger Band lah. Sekali tengok pun dah tahulah dia dekat mana, okay. So Bollinger Band ni tak lah, nanti pening kepala pula. So tengok ini je, simple. Okay, so dia naik banyak lah Dayang ni. Okay, biar dulu. Counter top glove. Top glove. Okay, top glove ni counter minyak. Okay, top glove okay. Okay, untuk counter, counter minyak pula. Counter glove. Okay, untuk counter yang atas RM5, dia lain pula. Cara dia lain. Okay, lagi best kita tengok dekat weekly. Okay. So that's why lah dia lambat sikit nak naik, sebab dia masih lagi dalam awan Ichimoku. Okay, dia lagi cantik kalau dia atas awan Ichimoku. Kalau counter atas RM2 ni, okay, saya suka study guna weekly chart lah. That's why saya kata setiap harga counter dia ada lain-lain sifat dia, lain-lain perangai dia. Kena tengok dia punya. Sebab apa? Sebab dari segi harga ni dia bergantung pada market cap dia, daripada jumlah dia punya share dia, berapa dia issue semua. Dia mempengaruhi pergerakan tau. That's why saya kata lain-lain harga, lain-lain perangai dia, lain-lain indikator dan lain-lain teknik kita gunakan. Okay, so kalau anda nak minat, bukan saya nak promote, tapi memang saya ceritalah benda ni. Okay, saya cerita teknik apa, okay, untuk harga atas RM2 guna teknik fundamental. Teknik fundamental, saya panggil teknik tu lah. Untuk counter bawah pada bawah pada RM1, kita guna teknik trading. Teknik trading ni ada beberapa indikator, okay, momentum intraday, macam teknik lah yang sesuai. Okay, so kalau anda yang berminat nak join Super Trader, sorry, bukan join Super Trader, nak dapatkan pendrive Super Trader, sebab Super Trader saya dah tak buka dah. So sekarang ni ada pendrive saja. Sekarang ni masih lagi buka, 50% discount. Okay, insyaallah tak rugi pun. Anda dapat ilmu tu, and then anda boleh, mungkin anda yang dah ada ilmu boleh tambah ilmu ataupun boleh kembangkan lagi ilmu anda tu. Okay, tak rugi pun bagi saya belajar ilmu ni. Kita macam even saya sendiri pun, okay, walaupun saya dah banyak belajar, tapi kalau saya rasa macam saya nak belajar lagi ataupun ada orang share yang nak share ilmu yang sama pun, saya masih lagi nak mendengar. Sebab apa? Sebab bila kita dengar dua kali, kita akan dapat lain ilmu yang lain. Maksudnya kita dengar sekali,
kita dapat sikit. Kita dengar dua kali, kita walaupun benda yang sama, kita akan faham tu lebih lagi. So bila faham tu lebih lagi, kita akan, macam mana cakap, lebih tajam lah, lebih skill kita tu lagi tajam. Macam tu saya kata. Okay, so Tok Glove ni pada saya dia lagi cantik. Inilah kalau weekly chart di atas awan Ichimoku. Okay, sebab dia counter mahal lah. Okay, so counter mahal ni. Sebab sebenarnya Tok Glove ni saya tengok itu lagi, teknik BBSO. Kalau anda tak percaya, boleh tengok balik saya dalam channel public saya, ada bagi counter Tok Glove kat, tak silap saya, dekat area sini. Ini saya guna teknik BBSO lah. Okay, so memang betul dia naik. Okay, saya bagi dekat area sini tak silap saya, Tok Glove. Okay, saya ada bagi watchlist tadi, saya share. Saya menggunakan teknik Bollinger Band Stochastic. Okay, dekat sini, area sini memang betul-betul dia naik. So kalau refer di daily ni, dia masih okay lagi lah. Okay, so dia, tapi untuk counter atas pada RM2 ni, dia kena hold lama sikit tau. Dia tak macam counter yang bawah sikit. Okay, dia laju. Counter bawah sikit laju, counter yang atas pada RM2 ni dia slow sikit. So pada saya kalau Tok Glove ni okay lagi di daily chart, cuma di weekly chart dia berat sikit. So mungkin dia akan sideway dulu sedikit. Lepas tu dia naik lah, slow-slow lah. Okay, tapi Glove okay. Okay, so now, so far dia atas awan Ichiboku di daily chart. Di daily chart eh, okay. Kalau di weekly, dia belum lepas lagi. So kena tengok multiple time frame lah. Okay, Charmin boleh hold lagi ke tak? Oh, banyaknya counter. Okay, saya ambil, saya jawab laju lah. Okay, Fitter. Fitter, volume dia kering lah. Okay, macam tak best je. Kalau naik pun sikit je. Okay, tak best. Saya kurang sikit Fitter ni. Tapi kena tengok, nanti saya tengok balik lah Fitter ni. Okay, tapi volume ni dia macam tak berapa ni, macam tak apa lawa sangat. Okay, Tunggu tengok volume jugalah. Okay, tapi momentum dia best. Sebelum ni dia banyak naik and then dia jatuh. Okay, dia mungkin boleh naik lagi lah. Okay, mungkin boleh pergi paras 440. Okay, baru dia akan test 440 dulu. Okay, cuma dia akan, dia slow sikit lah. Okay, tunggu volume masuk dulu and then kita tengok macam mana. Okay, Fitter ni nanti saya tengok balik lah. Okay, sebab dah kesutukan masa dah ni. Okay, live saya nak santai-santai je, tapi lama pula. Fitter ni saya tengok balik nanti. Okay, tapi bagi saya dia 50-50 lah. Okay, saya kena tengok teknik-teknik lain dulu. Okay, Fitter, okay, Charmin tak best lah, dah tinggi lah. Okay, tinggi sangat, tak nak. Okay, Boleh hold lagi ke tak? Itu pulang pada siapa tanya ni, Tuan Fazli Rejak. Itu pulang pada trading plan tuan lah. Okay, apa yang saya boleh cakap, jangan loss lebih pada 10%. Okay, cuma sekarang ni dia berat sikit lah sebab dia naik, dah naik banyak. So dia perlukan, dia perlu ambil nafas lah sebelum nak meneruskan kenaikan lagi. Mungkin dia akan sideway dulu lah, ataupun dia akan jatuh dulu. Nasihat saya, jangan lebih pada 10% loss. Okay, itu rule money management. Okay, Komak, counter Komak. Komak saya dah komen dah tadi, Komak. Okay, boleh play balik video saya. Komak saya dah komen dah tadi. Counter Opcom. So minta anda share, like saya punya sharing saya ni. Okay, so Opcom ni saya kena masukkan Bollinger Band lah, nak tengok. Bollinger Band ni pun dia ada sifat-sifat dia jugalah. Okay, Opcom tak berapa. Tak berapa lagi lah, tak apa cantik lagi. Okay, tapi boleh lah masuk dalam watchlist. Watchlist dulu, tapi jangan, tak sesuai lah nak beli lagi, tak sesuai. Kena tengok beberapa candle lagi, kena tengok beberapa hari lagi. Okay, Opcom. Okay, Tuan Pak Tam Otime, pendrive macam mana nak dapatkan? Okay, boleh PM saya. Saya ada bagi nombor telefon saya tu dekat page saya. Dalam page Futurist Stock Trader, saya dah bagilah nombor telefon saya. Boleh PM saya, WhatsApp ataupun Telegram. Okay, harga, kita bagi harga diskaun 50% lah. Okay, sebab sempena saya nak berhenti mengajar seketika ni. So, bulan ni last lah. So, saya bagi harga diskaun lah. Okay, so bulan depan, 1 bulan 7, saya dah tak start, saya dah tak mengajar saham. Okay,
Okay. So saya rasa itu saja. Saya dah jawab semua soalan anda. Okay. So okay. So minta anda study baliklah ilmu apa ni? Ichimoku ni. Ichimoku ni best. Okay. Dia sebab kita boleh buat simple analysis. Kalau anda malas pun, anda malas nak belajar tinggi-tinggi ilmu technical analysis ni, guna simple je. Guna pada weekly chart. Okay, syarat je jangan naik banyak sangat. Okay, jangan naik banyak sangat. Okay, ha, kalau macam naik banyak-banyak sangat, janganlah beli dekat atas ni. Kan dia jatuh tu. Kita beli waktu. Kalau anda malas sangat lah, saya kata. Okay, tapi nak buat duit. Rasa teringin nak buat duit dalam bursa ni. Okay, ha, waktu dia dekat awan Ichimoku ni. Tapi pastikan ada volume lah. Ada momentum masuk and then dia dekat dengan awan Ichimoku ni. Dekat bawah lagi. Anda beli macam ni lah. Syarat dia harga mesti atas awan Ichimoku. Dan ada momentum. Kalau tak ada momentum jadi false signal lah. Okay. Nampak dia ada momentum macam ni. Kita beli kat sini. Kita layan dia. And then lagi cantik kalau anda boleh pakai ni lah. Okay. Dia sebenarnya ada cara nak hold dia. Okay. Tapi kalau anda dah tengoklah anda nak profit berapa. Target takat 10% tu boleh dapat lah. Senang-senang boleh dapat sebenarnya. Okay. Tapi kena pilih counter yang betul lah. Okay. Macam ni lebih pada 10% ni. Boleh kira lah anda boleh kira dekat sini. Okay. Jadi kalau anda beli dekat sini. Di sini. Okay. Dia naik 10%. So based on matlamat anda lah. Jangan tamak sangat lah. 100% tu dah banyak lah. Dapat 100% tu lari lah. Okay. Anda beli dekat sini. Hold dalam masa berapa? Sebulan ke? Tak sampai sebulan. Okay. Dalam masa sebulan lah. Mungkin dalam sebulan lah. Ni adalah weekly. Sebulan lebih 100%. Okay lah. Kalau malas sangat nak study, pakai ni dah cukup. Ini untuk orang yang suka swing lah ataupun tak ada masa. Okay, saya share lah ilmu indicator favorite saya, Ichimoku ni. Sangat simple. Okay. So, sampai ini saja perkongsian saya malam ni. Okay, terima kasih pada anda yang join malam ni. Okay, pada anda yang berminat nak dapatkan Super Trader, Pendras Super Trader, boleh PM saya. Saya bagi 50% discount. Okay, insyaAllah berbaloi. Saya terangkan banyak teknik-teknik yang mana yang boleh buat duit. Memang saya guna sebelum ni. Okay, insyaAllah anda boleh and then anda dapat belajar sesuatu. Boleh upgrade knowledge anda, insyaAllah. Okay, so itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.